banyak. Oh, oh. Ada 5 orang. Saya ambil tak ayam kerja video. 2 kilo. 2 kilo betul lima lagi. 2 kilo betul lima lagi. Eh, 2 kilo betul 4 lagi. 2 kilo betul pak lagi. Ya. Ya, sih. Ya, tokul mari ya. Tokul mari. Ha, tokul mari. Tokul mari tak nak tomok. Habis gambar dia apa? Tu, hantar gambar alok bosu tengok. Ha? Alok bosu kat tu. Ui. Tu, belum ni. Tu ah. Tu yang lari macam ni.
Apa yang balik? Buat tiket. Dia buat pergi depan lah. Bagi empat. Dia buat beli yang empat. Ah, beli lah. Ah, beli apa? YouTube ni. Junjungan pula. Jangan muka orang. Jatuh.
lah. Ada. Ni eh. Assalamualaikum tuan-tuan. Oh, Puan Mang. Baba. Nama tak timbuk. Okey. Ha? YouTube. Okey. Kena kena kena. Banyak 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 projek kat dalam. Ya, banyak. Okey. Berapa tinggi buat lah? Ini buat ni. Buat pekak lah tu. Oh tu, pekak sekolah asal tu sekolah ni ke? Sekolah kayu lah? Buat lah. Tapi kami sekolah. Oh, sementara bangunan sementara lah. Lama satu bulan kena buat. Pakai kontena. Nampak. Orang siap lah. 20 bulan siap. Baik tu.